Laporan BA Niaga, syarikat motosikal KTM Malaysia menyasarkan jualan sebanyak 100 unit bagi 4 model motosikal berkuasa tinggi generasi baru, iaitu KTM 250 Duke, KTM 390 Duke, KTM 990 Duke dan KTM 1390 Super Duke R. Pelancaran model terbaru itu seiring dengan sambutan ulang tahun ke-30 syarikat pengilang motosikal serta aksesori dan komponen bertaraf dunia dari Austria itu. Selain 4 model itu, satu lagi model yang bakal dilancarkan dalam masa terdekat iaitu KTM 790 Duke. Pengurus pemasaran strategi KTM Malaysia, Goi Siong Keng berkata, sejak beberapa tahun lalu, model KTM Duke telah mendapat permintaan tinggi di pasaran Asia sehingga memberi peluang kepada syarikat memindahkan kilang pembuatan KTM 790 ke China. Dia merupakan satu lifestyle. So, kenapa budget, kalau kita kata RM10,000 sampai RM15,000, you boleh membeli moped, tetapi ada orang yang sudi untuk memilih naked dan seterusnya. Ini adalah lebih kepada lifestyle. So, lifestyle riding termasuklah community ride, termasuklah you punya lifestyle yang mungkin dalam mempunyai minat yang sama, pergi tempat yang sama untuk enjoy you punya riding. So, dia berlainan dari daily commuter. Tetapi bagi KTM sekarang kita punya improvement sesuai untuk you daily use, masa yang sama dia ready untuk you boleh masuk track dengan function-function dia. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran model eksklusif itu baru-baru ini di Subang Skypark RAC. Jelas beliau, KTM memberi jaminan bahawa motosikal model baru itu bakal memberi kepuasan berganda bagi peminat motosikal berkuasa tinggi.